Kebangkrian. Kebangkrian satu lagi. Sekarang tamatlah sesi waktu-waktu pertanyaan menteri pada hari satu ini. Satu lagi. Terima kasih Yang Berhormat. Soalan tambahan. Speaker bagilah, ini mustahak Tuan Speaker. Soalan perkara tambahan. Ini perkara mustahak. Ini perkara ikut keselamatan Tuan Speaker. Benarkanlah untuk tambahan satu sebagainya. Satu lagilah soalan tambahan. Bagi dekat ni Kebangkrian tu. Ha. Bagilah ini mustahak. Mustahak. Saya bagi satu lagi soalan tambahan. Terima kasih. Pertama, saya menyokong penuh cadangan daripada untuk kita adakan usul tergempar pada hari ini. Cuma saya nak balik pada persoalan yang besar kita. Isu-isu ini pencemaran ialah isu pembuangan toksit. Dia menyebabkan dua elemen. Satu, selain daripada kecuaian, ialah pihak kerajaan atau pihak swasta mesti menyediakan tapak pelupusan sistem toksit dan mewajibkan tapak tersebut disediakan dengan pemantauan rapi. Saya tengok pencemaran berlaku di pembuangan di sungai selain pada sikap ialah kerana mereka mengambil mudah terhadap efek. Jadi saya cadangkan supaya mewajibkan menyediakan tapak pelupusan tersebut. Sila Yang Berhormat Menteri. Tuan Speaker, sebenarnya mengikut Akta Kualiti Alam Sekeliling, semua pengusaha ataupun pengeluar scheduled waste ataupun bahan buangan terjadual perlu dilupuskan di tempat yang berlesen. Tetapi apa yang terjadi sekarang ialah pesalah-pesalah tidak mengikuti undang-undang. Oleh itu, penguatkuasaan adalah sangat penting dan kita tidak, we are not running from our responsibility. We are taking this very, very seriously. So saya berharap bahawa saya datang dari Pasir Gudang hari pagi ini untuk menjawab kepada Parlimen supaya bertanggungjawab kepada Parlimen. Saya juga berharap bahawa Yang Berhormat sekalian boleh bertanggungjawab sebagai seorang wakil rakyat sekarang apabila kita menangani krisis ini, jangan main politik, jangan menuding jari. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat sekalian.